aku, geng. So hari ni kita akan bermain gawan lagi, geng. So let's go. Tengok kita jumpa apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ada event beta lah. Hit run. Hit run. Let me see the... Let's go. Adakah kita akan berjaya dapat hit run dalam bush, geng? Tak, tak. Tak kot. Ini tak. Dan tak, betul lah. Tak ada. Shell gone. Tak ada shell gone. Shell gone. Tak keluar kan? Oh. So, kita dapat shell gone yang tak function. Good. Tolong. Tolong tekan, tekan. Go. Alright. Dia mengamuk. Apa dia keluar? So, kita jumpa Iran. Adakah kita boleh dapat Iran hari ni, geng? 4 star. 5 star tak jumpa. Sebelah ni pun tak ada 5 star. Hit run. 4 star. Okay, let's go. Yeah. So, kita tengok dia lemah dengan apa? Dia lemah dengan air. Air. Pokemon air dia? Air dan tanah. Alamak, tak ada lah. Pokemon air tak banyak. Kalau ada pun Vaporeon dengan ni. Boleh lah. So kita jumpa Pokemon. Kita pakai Pokemon air kat sini. Sorry kan tak nampak. Okay, let's go, geng. Tolong tekan. Tu, first star ke tiga? Very roll, tiga eh? Go. Okay. So, kita dapat info kek ni, geng. Boom. Aish, laju lah. Ayah. 3 star. Okay, kita just ada auto attack sini. Dia dari atas ke dari bawah? Oh, bawah. Aduh, kita dah lama tak main. Jadi lupa pula macam mana nak main. Let's go. Boom. So, adakah kita jaya tumpaskan? Eh, miss lah. Alah. Habislah, nak kena hadap it rally. Ada 4 star? Ada 5 star? 5 star? Tak. Tak. Tak ya. Dengar. Macam nak main kan? Nak main lah. Malah dia nak layan kalau Pokemon sikit-sikit ni. Macam tengok belakang ada ada Pokemon apa. Macam tengok orang belakang ada main kan? Jumpa apa? Tak eh. Kita guna cara dua tangan. Alright. Ada apa? Serius tak? Simpan dua duit. Ada belakang demi itu. Orang main orang Cina kan? Ha? Orang Cina? Orang Cina main susah. Aduh, geng. Ada jumpa Mewtwo kat belakang, geng. Simpan duit. Simpan duit. Tak payah membahasakan kat sini. Main kat belakang. Aduh. Jumpa Mewtwo, geng, kat belakang, geng. Hai. Rugi tau. Sekejap lah. Saya macam main ni. Kalau nak tengok belakang sekejap. Tambah tau. Tak boleh lah. Kalau Cina dah main ni, dia susah sikit. Apa pergi belah ni? Aduh. Mewtwo dok. Mewtwo dok. Dapat hit run. Dapat. Ah, tak dapat. Tak apa, kita cuba lagi kat sini. Tapi adik aku yang main lah. Aku nak pergi belakang sekejap tengok Mewtwo. Kedua, kita tengok jumpa apa. Cepat, masuklah. Ni aku bagi adik aku main sebab aku tengok orang ada jumpa Mewtwo kat belakang. So kalau dia tinggal, aku nak terus chop lah tempat tu. Ada event tu. Dapat apa? Dragonite lah. Weh, banyak 4 star lah. Ha tu. Banyak 4 star pula, geng. So maknanya kalau dapat banyak 4 star ni, dia nak dekat dengan 5 star.
Mungkin ada Pokemon. Wow. Mungkin ada 5 star lepas ni. Selalunya kalau banyak 4 star dia akan jumpa 5 star. Oh okay, nice, dapat 4 star. Nice, nice, nice. Let's go. Dia ada bagi free credit tak? Kan isi 30 kan dapat free credit? 5 je. 5? Okay lah tu. Boleh lah, janji free. So okay, ada Mewtwo tu, geng kat belakang geng. Aku nak main lah Mewtwo kat belakang tu. Eh? Kak. Oh kak. Kak. Dia jadi macam ni. Sekejap geng, tiba-tiba tenggedala pula. Masih belakang tadi dia tenggedala, so kita orang terpaksa pindah kat belakang. Sebab mesin tu dah tak boleh, tak tahulah kenapa tiba-tiba kan. Abang tu kata dah tak boleh nak main. Dia kata tengah, di tengah apa, set up dia apa tak, tak tahu. So kita orang main pindah kat mesin belakang ni. So dia dah pindah, dia dah pindah, dia dah pindah, dia dah pindah. Jom, let's go. Dia dah keluar, dia dah pindah. Kita dah berjaya geng, dapat mesin yang ada Mewtwo kat sini geng. Mantap. Let's go. Let's go, let's go. Come here, come here, come here. My 5 star. Okay. Adakah kita jumpa ni? Oh. M-ball. Oh. Benda apa ni? Annoying. Benda apa ni? So, oh ada geng. Mak tu geng. Ada Mewtwo geng. Mewtwo. So rosak je button ni. Dah tak main dah ni. Mesin sebelah ni tak main lah. Dapat lah. Ayah simpan duit. Tak ada. Okay. Oh ada salam salam nice dok. Nice dok. Let's go. Dia lagi pemain ya. Oh ya kak? Ya kak. Salamence. Tolong, tekan. Tolonglah keluar Mewtwo geng. Tolonglah Mewtwo, tolonglah. Ada kalau dapat Mewtwo aku tambah lagi RM1 geng. Ay, tak ada geng. So kita skip dulu, kalau jumpa Mewtwo kita akan record. So ini game yang keempat rasanya ke kelima. Tak jumpa lagi Mewtwo. Okay, come on Mew, keluarlah tolong. Handball, please handball. Ah, ya Allah. Wish, tak keluarlah sial, jauh je dia hilang. Tak jumpa lagi kan, so kita akan, kalau ada Mewtwo kita akan record lagi. Gang, kita jumpa game Mewtwo gang. Let's go, Mewtwo. Come on, cik. Kita dah kebatan sama. Hai, itu Mewtwo, geng. Tak nampak sikit eh. Okay. Come on. Come on lah, Mewtwo. Come on lah. Let's go. Come on, Mewtwo, come on. Baru. Come on, Mewtwo, come on. Oi, gempak bodoh dia. Oish, dia Mewtwo je geng. Ha, habis buat kurem. Suku lah tu lah. Mahal. Oh, 15. Iceberg. Boom. Damn. Oh, sikit lagi. Kejap. Come on.
Saya habis beribu main ni. Saya habis beribu main ni. Oi, sebelah je. Come on, come on, come on. Come on, come on. Aduh. Dia keluar pula, geng. Tak boleh kita cuba lagi, geng. Kau mami tu, keluar mami tu. Letih lah ni, geng. Dah banyak lagi ni. Ha. Oh, mitu, mitu, mitu. Come on, come on, come on, come on. Aduh, geng. Tak ada lagi, geng. Kita cuba lagi. Kita jumpa mitu, geng. Tolonglah, penat tadi. Aish. Embol, please, embol, please, embol. Eh, ya Allah. Apa benda ni? Okay, kita ada nampak kelibat mitu kat sini. Tapi kita tak jumpa mitu. Come on, come on, come on. Please, aku lah. Come on. Come on, come on, come on, come on. Oh, send the quill, then totodile and tentacle. Tentacle. Apa susah nak sangat nak keluar ni? Susah lah. So kita, kalau jumpa Mewtwo kita akan record. Mewtwo keluar, geng. Tolonglah Mewtwo keluar, geng. Letih ni nak menguruh Mewtwo ni. Mewtwo? Nothing lah, geng. Hai. Take kat sini. Hopefully kita trade dengan Mewtwo lah. Tolonglah, penat ni. Come on lah, come on lah. Jangan senyum-senyum lah. Hey. Mewtwo, Mewtwo, Mewtwo. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tak tahu. Ah, ya Allah. Plan boy lah. Tak ada lagi tu. Serius tu. Bapak lah. 2000 years later. Kita lagi sekali cuba. Tolonglah Embol, please lah, please lah. Tolonglah. Ya Allah, ya Tuhan ku. Tadi ubat-ubat je. Mitu? Oh yes, Mitu geng. Let's go. Let's go, let's go. Dia dah keluar, geng. Dia dah tunjuk kelibat muka dia. Tak keluar lah pada bush ni. Susah lah keluar. Alah. Saya ada quit again. Tolonglah Mewtwo, geng. Dapatkanlah Mewtwo. Kenapa? Ya Allah. Apa ringgit ni? RM4. Apa tu? Ni. Okay. Memang confirm lah jumpa Mewtwo. Okay. Kita kena Lunala dengan Necrozma. Sebab dia lemah dengan tu kan. Okay, nak cuba mana camera bug tu. Okay, kita cuba ni lah. Shizuo dengan Lunala. Fosta and Fosta. Okay, come on. Hello. Come on, come on, come on, come on. Pukul berapa dah? Pukul berapa dah? 8.58. Oh, yes, tak sampai. 8.58. Come on lah, please. Super efektif pun sikit tu je. Come on, Shizuo. Shizuo ni kalau Mega Evolve lawa tu. Sukses, sukses lah sangat. Lawa kan? Macam Kamen Rider. Uish. Ah.
Oh, nak kena hadap Mewtwo lagi, geng. Sakit tu dia ni. Kuat tu dia ni. Dia ni kira apa, Pokemon utama lah dalam season untuk Galar Legend Part 1 ni. Dia punya ni lagi tinggi pada Articuno. 4,300 tak silap. Ke 4,260 lah. Tak sure. Tapi memang kuat lah Pokemon ni. Mewtwo kan. Siapa tak kenal. Boom, pedih. Okay, tak. Come on, come on. Come on, Luna lah. Let's go. Shizo. Memantalkan betul je ni, geng. On. Habis. Yes. Let's go. Kita cuba, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba tangan kanan, geng. Lebih afdal. Bismillahirrahmanirrahim. Embol semua tak? Ui. Yes. Yes. Geng. Embol, geng. Yes! It's me! Woo! Yeah. Embol, geng! Ya Allah! Aku tak tahu dah! Wee! Sweet! Ya Allah! Betul, geng! Terbukti hari ni, kesabaran membawa kemenangan, geng! Mewtwo! Let's go! Oh! Alamak! Terjatuh pula! Okay! Okay, Mewtwo, geng. Ooh, yes. Tolong, okay. Sorry. Yes, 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 yes. Okay, geng. Ini dia, geng. Woo! Najo! Geng. Mewtwo, geng. Kita dapat dengan bermodalkan dalam 50 lebih lah. Lebih panjang lah. Sekejap, sekejap, sekejap. Dah, eh? Okay. So, geng, thank you for watching. Kita akan jumpa lagi di next video, okay?